Aku ada lakukan sedikit ciapan dekat laman X dan kita tak nak buang masa. Kita nak terus menjengah apa yang kita sempat screenshot untuk bercakap soal feedback daripada orang ramai hasil daripada ciapan aku dekat laman X. Dan aku nak menjawab daripada Taste of An dulu. Dia kata bila cakap soal Florian Wirtz dan juga Jamal Musiala. Musiala is a bonus in team as a dribbler. Florian Wirtz pula adalah creator untuk tim dia. Musiala boleh jadi threat defend opponent bila direct duel, tapi which is good to drag defense line. Wirtz pula dia akan create the game and provide final passing, and kalau nampak dia banyak move to the edge of the box to create space kepada wing backs. Kalau sistem Germany pakai 4-5-1 mungkin boleh pakai dua-dua serentak. So as a conclusion, Musiala is a bonus, Wirtz is a need. Arif, setuju ke tak? Ayat last tu. Musiala is a bonus, Florian Aku Wirtz setuju bila dia cakap bila Jerman pakai formation 4-5-1, letak dua-dua. Okay. And in terms of Musiala is a bonus, Wirtz is a need, pun aku boleh kata aku setuju juga. Betul Sebab aku lebih kepada Florian Wirtz ni. Oh, kau rasa kepentingan dia kat atas padang. Aku rasa dia lebih pada balance untuk team kot bila dia ada sebenarnya. Dia nampak lebih complete tak? Yes, tapi kalau mungkin ada screenshot yang lain cakap soal Jamal Musiala dan juga Florian Wirtz, sebenarnya kita nak terus tengok. Yes, yang ni daripada Nazim Soleh. Beza. Florian Wirtz lebih pandai baca game dan create chances sebagai number 10. Jamal Musiala lebih kepada dribble attack as a winger. Walaupun Putri Asad adalah central attacking midfield, tapi Musiala sekarang dah lebih kepada winger. Jadi mereka berdua boleh bekerjasama sekali lagi sekali atas padang, nafas baru untuk Jerman. Dan untuk last kali Hadif Daniel X, Musiala slightly better kalau buat dribble and ball retention, tapi untuk provide creativity dalam tim lebih kepada Wirtz. Menarik untuk tengok macam mana Nagelsmann nak suitkan dua player ni dalam skuad Euro 2024. Secara jujur laki, aku macam rasa Julian Nagelsmann akan ada masalah untuk letakkan kedua-dua pemain ni di atas padang in one time. Aku tak tahu kau punya pendapat. If you want to play dua style play ni, I think only one formation je lah, Christmas tree lah. My Christmas tree. Yes. Yang I think Dia duduk belakang. yes, Nicholas dua orang. Füllkrug. Yes. Okay. I think boleh provide lebih banyak creativity dan chances untuk striker yang rasa the problem with striker dekat Jerman the past few international fixtures is the option to get ball. Yang sometimes people tahu lawan Jerman ni dia adalah satu team yang very technical, very tactical team. So kalau kita nak lihat Florian Wirtz ni, aku tak tahu, aku macam cara dia the whole setup ni macam Grealish pun ada style talking pendek. Style dia gerak at times reminds me of a young Mesut Ozil dekat Schalke and also Werder Bremen time. At times juga dia style dia macam Kai Havertz and the early Ben Leverkusen punya version of Kai Havertz. So different compared to Musiala. Musiala is very flat, macam entertaining footballer. Okay, betul. Wow, macam skill dia, the way he move into spaces. Tapi Florian Wirtz ni macam satu yang fulcrum utama dalam pasukan Leverkusen sekarang. Like yang dikatakan lah, number 10. A proper number 10 that binds everything together. Untuk kau, Rik, bila cakap soal dua player ni sebenarnya, salah ke kalau aku nak berfikir secara macam ni? Maksud aku, kecederaan yang membuatkan Florian Wirtz tenggelam last season dan perhatian lebih terarah kepada Musiala last season. Sebab season ni nampak Musiala yang slow down tau. Sebab aku rasa tak silap Musiala pun tengah injured sekarang Injured, ni. yes. Injury satu hal. Lepas tu tak salah juga, tapi untuk Wirtz yang last season dia injured and then this season dia perform. That shows how he is. Sebab aku nampak dia, aku lebih minat dekat Wirtz ni sebab kau dekat Bayer Leverkusen. Sebelum Xabi Alonso take over. Lepas aku rasa tak silap lepas Kai Havertz keluar baru dia start naik. Sebelum tu dia macam protege. So then that time dia step up. So aku lebih suka dekat Wirtz ni sebab imagine kau very young talented team, yang individual in a team yang bukannya solid dekat semua department lagi. Tapi kau dah cukup matang, kau boleh carry and semua player senior ke apa semua nampak function kau. Engkau someone yang boleh create team, a proper number 10, a playmaker. So kat situ yang aku lebih nampak compared to Musiala. Kau dekat Bayern Munich, team kau solid and Bayern has been dominating the league for few years apart from this season lah. So sebab tu aku lebihkan kat Wirtz ni sebab aku rasa dia lebih matang
in terms of dia punya gameplay. Sebab kalau by statistik pun sebenarnya diorang-diorang ni tak banyak beza Tak pun. beza jauh Sebab sangat numbers by goals dan juga perlawanan tu memang tak boleh buat apa lah. Sebab dia macam aku cakap tadi, Musiala injured banyak season ni. Tapi still goal pun lebih kurang lah sebenarnya. Tapi kalau tengok by percentage, contohnya macam kita tengok sekarang ni, passes completed, shots on target, dia tak jauh beza pun. Seorang bukan 60 lebih, seorang 30 lebih. No, dia 50 lebih dengan 40 lebih. Even tackles completed pun sebenarnya dia punya percentage tu walaupun by volume separuh macam contoh kita tengok 46 dia compare to 85 Musiala dengan Wirtz, tapi by percentage lebih kurang sebenarnya 54 dan juga 52. Tapi Rip, bercakap soal aku nak sentuh tentang Jamal Musiala. Is it satu injury ke antara faktor lain? Sebab sekarang ni, sebab last season aku boleh bukan jahat ke cakap macam ni, last season Bayern Munich tak ada proper striker tau. Betul juga. Tapi this season datangnya Harry Kane. Dan Harry Kane bukan sekadar a great number 9. Bagi aku dia adalah complete striker. Disebabkan kita tengok dekat zaman dia dekat Spurs. Dia dah pernah duduk dekat paling depan. Dia pernah duduk dekat belakang sikit untuk bagi Son Heung-min ke depan. So itu dah jadi dia punya focal area dah sebenarnya. Dan benda tu jadi peranan juga ke kau rasa? Aku rasa benda tu pun main peranan juga. Sebab kalau macam last season, Bayern tak ada proper number 9. So, diorang been rotating. Try last season Sadio Mane lagi kan. So, try Sadio Mane kat situ. Then, diorang try lah few other strikers. So, kat situ je, Musiala ni nak dapatkan persefahaman tu pun susah. So, sama ada dia kena buat sendiri ataupun dia cari cara lain. Tapi di season sebab dia dah tahu, okey depan aku dah tahu dah siapa number 9 aku, siapa top striker aku. Aku kat belakang dia, aku tinggal cari space and then dia akan cari ruang untuk dia lari. And then deliver the ball. Sebab I think Lucky maybe boleh sambung benda ni. I think sebab contoh to make it lagi senang nampak dia punya senario. Problem sama mungkin akan dihadapi oleh Jude Bellingham once seorang proper number 9 masuk ke Real Madrid. Very hard to say lah. Walaupun aku tahu sekarang ni dia buat banyak benda yang tak masuk akal Jude Bellingham, tapi point aku kat sini is sekarang ni dia lebih free untuk buat apa yang dia nak. Dan Jamal Musiala dapat that freedom last season. I think Musiala ni kita boleh compare dengan kehadiran Harry Kane sekarang. Okay. It's a similar concept when Sancho and Haaland. Okay. And your Julian Brand, the concept yang mereka work around dekat Dortmund. Okay. So Harry Kane juga sekarang ada, Musiala, and then at times Sané or Gnabry semua. It works in a proper system yang players dekat depan tu bukan player yang static. It's sometimes nampak Harry Kane akan ke bawah, sometimes you can see Musiala naik atas. It's like a proper system. Okay. Yang tak tahu mana. So I think in term of pasukan Bayern, I think last season one thing is about injury juga, tapi prestasi pasukan Bayern last season tak begitu konsisten. Nampak dia tumbang-ambing sikit. And then dia punya pertukaran manager semua. This season dapat solid base with a proper Harry Kane coming in, proper striker. I think kita dapat nampak Musiala yang sebenar yang masa musim pertama yang kita nampak di potential breakout season tu. Okay. So compare dengan Florian Wirtz, same thing. Season ni dapat satu base dengan I think a full season under Xabi Alonso with the proper players around him. Dia pun sama juga dapat proper number 9 striker Victor Boniface yang kat depan. Okay. So a system. Both this season musim ni adalah dapat striker yang kat depan mereka sekarang. Okay. So the potential is high lah for them. Untuk aku tutup cerita ni, one quick question untuk Euro nanti. Put you guys in Julian Nagelsmann shoes, okay? Kita consider banyak nama. Kai Havertz. Kai Havertz aku tolak tepi lah sebab itu dia main left back kat Jerman. Tak kira bahagian depan dah. Okay lah, Leroy Sané, Serge Gnabry, striker dan Niklas Füllkrug. And then now macam sekarang kita cakap Musiala dan juga Florian Wirtz. Based on, and even ada beberapa nama yang aku tak sebut. Based on options dekat bahagian depan Jerman, kalau kau Nagelsmann rate, kau akan letak dua-dua ni in one time ataupun tak? Kau akan pakai seorang je? Kalau Dua-dua atau letak salah satu dan siapa? aku akan letak salah satu dulu. Siapa? Wirtz. Kau akan letak Wirtz. Lucky? Aku paling dua.
Main dua-dua. Oh, main dua-dua. And then a proper pivot yang proper midfield, strong midfield lah. Yang mungkin defensive minded sikit, Defensive bukannya minded offensive minded. Yes. Betul-betul nak Tapi chemistry tengok juga formation dia. Yeah. Jerman possible untuk come out dengan back three sebab Nagelsmann buat benda tu. Yeah, sebelum ni. Nagelsmann, one thing is a proper apa dia kata considered revolusi sikit lah. Dia punya tactical sikit. I think kalau nak gila sikit kalau tengok Jerman, I think I wouldn't be surprised dia akan main 4-2-4 ke 4-3-2-1 ke. Nagelsmann takkan takut untuk buat benda tu. Apa lagi ketakutan yang hidup dia? Dia dah kena game dengan Bayern Munich. Tak. The thing is, dia eksperimen dengan main Kai Havertz kat left back. Dah tahu dia tengah eksperimen sekarang. Itu juga. Kai Havertz main left back dan score game tu aku just ingatkan